dibawa ke AMLA berkaitan dengan dua jumlah wang, RM50,000 dan RM50,000, satu kesalahan pada 16 hari bulan Jun 2018 dan yang kedua pada 19 hari bulan Jun 2018. Kedua-dua pertuduhan ini bersangkut dengan kes-kes Syed Saddiq di Mahkamah Session Kuala Lumpur tempoh hari. Jadi hari ini apa yang berlaku adalah pihak pendakwaan membuat permohonan supaya kes-kes ini dipindah untuk dibicarakan bersama kes-kes di Mahkamah Session Kuala Lumpur dan Mahkamah telah pun membenarkan permohonan tersebut. Jadi kes-kes ini sudah dipindah ke Kuala Lumpur dan akan disebut pada 10 hari bulan September bersama dengan kedua-dua kes yang lain tersebut. Berkaitan isu jaminan, pihak-pihak bersetuju bahawa jumlah jaminan yang ditetapkan oleh Mahkamah Session di Kuala Lumpur mengikat untuk kes ini juga. Jadi tidak ada jumlah baru, kita menggunakan pakai jamin yang sama. Jadi proses jaminan juga selesai dan dengan itu sajalah proseding buat hari ini. Jadi setakat itu saja yang saya boleh maklumkan kepada ahli-ahli media pada pagi ini. Ya. Tapi tadi proses pemindahan kes je lah. Yes. Proses pertuduhan, proses permohonan jamin dan proses permohonan untuk kes dipindah untuk dibicarakan di Mahkamah Session Kuala Lumpur. Diselesaikan hari ini. 10 hari bulan nanti dibacakan ke empat-empat? Keempat-empat, yes. Sebenarnya kita ada dua mahkamah di Kuala Lumpur tapi ini akan dipanggil di Mahkamah Session 14 iaitu Mahkamah Khas Rasuah SPRM. Kalau lihat empat-empat pertuduhan, ia datang daripada dana parti atau yang dikatakan dana parti dan tidak kena-mengena dengan dana kementerian atau apabila saya berkhidmat sebagai Menteri Belia dan Sukan. Lazimnya kalau ada seseorang itu ingin mencuri dana atau pecah mana, dia pergi ke duit kementerian, khususnya apabila saya berkhidmat di KBS dalam tempoh masa kurang 2 tahun, setahun setengah ada lebih RM2 bilion, tetapi tidak ada satu sen pun yang pergi kepada saya. Tetapi mereka ingin kembali semula pada tahun 2018 sebelum pilihan raya berlaku di Malaysia untuk katakan ini duit parti walaupun saya kata berlainan. Tetapi yang lebih pelik bin ajaibnya, ya, parti sama yang kata saya curi duit mereka, pecah amanah pada tahun 2018 sebelum pilihan raya, ketua armadanya, Timbalan Menteri Wan Ahmad Faizal, ya, datang ke rumah saya sebelum saya dituduh untuk pujuk saya kembali menyokong Perikatan Nasional dan Tan Sri Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri. Saya rasa kalian boleh fikirkan, kalau betul lah saya curi duit parti, kenapa nak suruh saya kembali menyokong? Dan ibaratnya seperti seorang CEO syarikat yang dituduh pecah mana, CBT, curi duit syarikat, tetapi pada masa yang sama syarikat tu masih nak kekalkan. Kalau ada curi, buat apa nak kekalkan? Selalu orang kena buang. Tapi ini berbeza. Tetapi tekanan politik sebegini, ugutan, sogokan, saya tidak akan tunduk kerana saya percaya saya berada di pihak yang benar. In the end, I firmly believe that truth will prevail. And I will continue to fight them in whatever way I can. Saya pun jumpa sebelum pertemuan pertama 22. Wan Ahmad Faizal. Yeah, sorry. Betul. Berjumpa sebelum 22. Yeah. Saya cadangkan sahabat-sahabat media boleh tanya je, kalau dia nafikan akan ada kenyataan dan tindakan susulan. Baik. Terima kasih. Terima kasih.